Aziz ya Jabbar ya Mutakabbir ya Khaliq ya Bari ya Musawwir ya Ghaffar ya Qahhar ya Wahhab ya Razzaq ya Fattah ya Alim ya Qabil ya Basit ya Khafi ya Rafi' ya Mu'izz ya Mudhil ya Sami' ya Basir. Sebagai tanda sedikit-sedikit penghargaan dan menjunjung kasih ke bawah duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Tuanku, majlis diteruskan dengan persembahan cendera kenangan berupa ekron daripada Persatuan Anak Melayu Johor. Dengan itu majlis menyebut yang berbahagia Tuan Najmuddin bin Haji Mahmud, Naib Presiden Persatuan Anak Melayu Johor, mengadap dan mempersembahkan cendera kenangan. Majlis merakamkan penghargaan dan jutaan terima kasih kepada yang berbahagia Tuan Najmuddin bin Haji Mahmud di atas persembahan cendera kenangan sebentar tadi. Majlis diteruskan dengan persembahan cendera kenangan berupa senaskah Al-Quran daripada Jabatan Agama Islam Wilayah Persekutuan. Dengan ini majlis dengan hormatnya mempersilakan Yang Berkuasa Tuan Haji Muhammad Haji bin Ismail, Pengarah Jabatan Agama Islam Wilayah Persekutuan, mengadap dan mempersembahkan cendera kenangan kepada Tuan Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Tuan. Ya Qadir, Ya Muqtadir, Ya Muqaddim, Ya Muakhir, Ya Awal, Ya Akhir, Ya Zahir, Ya Batin, Ya Wali.